Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, apa yang kita mau share hari ini adalah satu Exia. Kira Exia ini unik juga sebab badannya Exia, enjinnya Myvi. So, kita mau dengar keluhan berkaitan dengan Econ ni. So, apa masalah ini kereta dan kenapa dia datang di workshop saya. So, owner dia ada di sebelah saya. Jadi, saya persilakan. Oke, selamat pagi. Saya owner ini Azia. Tapi bernadikan enjin Myvi lah, K3 Jepun. Jadi gini, kita pendekkan cerita saja. Demi masalah sebenarnya ini kereta dia tidak pandai cut off. Kalau kau di tempat yang panas-panas begini berparking ataupun kau mau pergi supermarket, kau suruh orang rumah kau pergi shopping, kau di dalam kereta, memang dia tak pandai cut off. Tapi kalau kau jalan-jalan, dia boleh cut off pula, ataupun di tempat yang teduh lah. Jadi sudah banyak tempat saya pergi buat. Jadi ada yang tambah Econ dia balik lah, dia kasih apalah semua lah, tidak tahu lah apa. Tapi sama juga macam ni. Jadi bila saya cari-cari di YouTube kan, cari macam mana cara dia boleh cut off. Setelah saya nampak ni lah 3M automobil ni, di mana dia kasih terang semua macam mana apa masalah kereta itu semua. Jadi saya ambil inisiatif lah datang sini. Jadi yalah begitulah. Jadi saya kasih serahkan pada yang pakar lah, yang owner ni bengkel untuk buat penyanggaan semi Econ. Oke, thank you, terima kasih. Oke, terima kasih apa nama? Jeffrey. Ya, terima kasih karena berkongsi masalah dan kita insyaallah coba bantu. Bukan kita kata pandai dah lah enjin ni modified, wiringnya tu macam pokok kayu ara, tapi kita coba juga bantu dia. Sebab dia punya wiring ni memang kalau kita masuk sekejap lagi ni kita akan nampak. Jadi apapun kita coba bantu mana yang boleh lah. Jadi sekarang ini keluhan dia ialah terlalu banyak cut off. So, terlalu banyak cut off ni sebenarnya banyak sebab. Ada lagi yang cut off terlampau laju mungkin disebabkan relay. Cut off terlampau laju disebabkan oleh magnet pulley. Cut off terlampau laju mungkin disebabkan oleh ECU bagi signal yang tidak konstan. Dan cut off terlampau laju boleh disebabkan oleh termostat regulator yang adjust sejuk. Kadang touching, kadang tidak touching. Kita ketul itu panel board, baru lagi dia sambung itu kompresor. Kadang-kadang AC button pun boleh menyebabkan berlakunya itu cut off terlalu laju. Jadi persoalan dia sekarang ini adalah enjin dia Myvi K3 ya. Coba kameramen sini tengok. Kereta Exia, enjin dia Myvi. Kita bukan mau cerita pasal enjin dia ya, kita mau cerita bagaimana cabaran kita buat Econ dengan wiring dia yang modified. Oke? Tapi macam manapun, apapun kesimpulan dia, sebab kita di 3M ini kita buat enjin dan Econ, jadi kita boleh membantu. Mana yang kita dapat bantulah. Jadi insyaallah hari ini dia cut off terlalu laju. So kita sudah buat uji kaji. Tapi ini kereta tidak dapat scan sebab wiringnya berserabut. OBD-nya pun bukan OBD2, OBD1 pun ada macam-macam wiringnya berserabut. Jadi kita hanya menggunakan teknikal ataupun pengalaman yang kita ada ni untuk kita cuba untuk membantu. So sekarang ini bila kita cek di sini ya, mari tengok kompresor. Kompresor dia pun 30. Oke. Gas pun ini kita ada flushing dia sampai 200. Dan kita sudah flushing guna mesin, still juga dia masih mempunyai bacaan 15 darjah Celsius. 15 darjah Celsius. Oke, jom kita masuk dalam. Sebelum ini dia datang cut off, berapakah suhu minimum? Kita masuk pergi termometer dalam. Oke, kameramen boleh sebelah driver side. So sekarang bagaimana kita nak solusi ini barang? Kita masuk dalam. Oke, sekarang kita tutup. Alright, sekarang ini kalau kita nampak ini kereta, sekarang masa dia datang ini bacaan dia 15 ini 10 darjah, ini 20 di tengah, ini 15. Memang dalam keadaan cuaca yang panas ini ya, tengok tangan saya nih. Nih, dia datang sini 15, dia cut off terlampau cepat dan kita beranggapan bahwa cut off ini disebabkan oleh termistor itu yang bermasalah. Dan bila kita cek wiring dia,
Kita tengok wiring dia. Coba tengok ke wiring dia, tengok sini kayak kameramen. Semua enjin Myvi dia wiring ni tidak kemas, dan kita yang buat aircon pun pening. Ini dia ikat-ikat je. Dan yang paling penting sekarang ini dia punya thermostat regulator tidak ada, dan banyak yang patah. Ini thermostat sejuk ni. Kalau kita buka di belakang ni, kita buka dia, tidak ada dia punya thermostat regulator belakang ni. Coba kameramen tengok sini. Eja sejuk dia tiada. Mungkin tak nampak lagi kot. Di belakang ni ada thermostat regulator, tiada dia punya apa benda ni? Dia punya eja suhu tu. Eja suhu yang dekat sini tu. Di sini. Sebab kereta ni dah modified. Dia button ada, tapi yang barang elektronik 2 wire tu tidak ada. So bila kita cek wiringnya, dia dah potong. Di wiring ni kita pening sikit. So dia dah potong itu wiring untuk thermostat regulator. So apa yang kita risau ialah bila dia buat begitu, kita takut nanti orang nak adjust suhu tu tidak dapat. Jadi sekarang ni saya tahu orang ni dah ubah wiring. Kalau kita tengok wiringnya pun dia dah potong. Wiring untuk ni pun dia potong. Ini wiring asal dia aircon. Coba kameramen boleh nampak. Kita buka dulu ni. Kita tengok wiring dia terlalu banyak crowded. Jadi kita pun yang mekanik yang keberapa ni pun saya tidak tahu. Tapi yang pasti kereta ni ada masalah. Sebab dia datang, aircon tak sejuk, dan bila kita buka kita terkejut. Dia sudah tukar enjin Myvi, dan suhu sejuk dia hanya mencapai 15 sahaja. Dan kita menjangkakan mungkin masalah dari segi termistor. Dan bila kita cek dia punya thermostat regulator tidak ada. Ya, tidak ada. Dia hanya ada button saja. Ada button. Kita nak buka kemarin, kita dah buka. Kalau kita nampak, kameramen boleh nampak ya. Kameramen boleh nampak ini button ini. Tengok sini tangan saya. Ini eja sejuk, dia duduk gini. Eja sejuk ni. Okey, kita tengok yang ini. So kita ke belakang, tengok. So kita nak buka, dia sempit. Wiring pun berserabut. Dia menyebabkan kita susah sikit. So nampak ni, kita pusing ni pusing dia tiada ni. Kalau kita nampak ni tiada. Tiada pusingan, dia kosong. So better kita akan pusing sekejap. Saya buka dulu. Mungkin boleh apa istilahnya, kita boleh buka dulu radio ni untuk memudahkan kita melihat apa sebenarnya masalah ni kereta. Kenapa thermostat regulatornya tidak ada? Button ada, tapi dia punya thermostat regulator tidak ada. Dan dipahamkan dia wiring ni entah di mana. Jadi dia kata dia masuk hubcap 1 biji. Alam lah, tapi kita dah cuba bantu, dan insyaallah kita cuba selesaikan walaupun dalam keadaan crowded begini. Kita cuba tunjukkan betulkah apa yang saya cakap. Okey, kita sekali lagi. Button ni sebelah sini adalah blower ni. Ini adalah dia punya eja sejuk, dan yang ini adalah yang pergi kaki, pergi muka ni. Ini okey, ni dua ni. Blower okey, tapi yang kita persoalkan sekarang thermostat regulator tidak ada. Tidak ada eja sejuk. Di button ada, tapi tidak ada dia punya ni. So kita tengok dari belakang. Mungkin kita boleh tengok CP-CP saja. Okay, kita tengok CP-CP. So kita nak keluarkan dia punya ni, agak ambil masa duration terlalu panjang. So kita lepaskan saja ini. Kita lepaskan pin ni. Kita nampak di bontot belakang dia. Betul ke tidak ada regulator dia ni? Sepatutnya yang bagus punya macam mana? So kita tengok sama-sama. Kita akan tonggeng saja dia ni. Tonggeng ke sana, supaya nampak dari belakang. Sebab sekarang ni dia agak sempit. Okey. Boleh nampak kameramen? Sekejap saya buka ni. Sekarang ni dia mencecah suhu 5 ya. Kita try dulu. Sekejap kita try. Kameramen boleh nampak? Saya pakai tangan saya sebab dia sempit. So kalau saya buka ni takut nanti aircon tak hidup. Saya kena tunjukkan macam mana saya selesaikan masalah orang ni. So sekarang ni saya offkan dulu. Okey, sekarang off dah mati. Okey, sekarang kameramen tengok sini ya. Nampak yang button belakang ni? Tangan saya ni. Nampak ni? Ini saya pusing boleh sekejap saya pakai ni. Ni. Ni thermostat regulator dia ini. Nampak ni? Nampak ni? Ni. Dia sepatutnya ada satu button di sini. Inilah button dia ni. Ni. Ini tidak ada alat di sini. Dia betul ada satu switch thermostat regulator sini, ada 2 wire. Jadi wire ni dia sudah potong. Jadi itu thermostat regulator dia sudah direct kasih panjang. Nampak ni? Saya pusing Saya pusing. Tu nampak dia berpusing tu. Nampak ni? Ni thermostat regulator ni. Ni. Ini ya. Ini.
Ini tidak ada, sepatutnya ada satu switch di sini. Dia duduk. So wiringnya tidak duduk macam mana, dia sudah modified, dia sudah potong. So kita tengok di mana dia potong ini wire, di sini. Ini wire dia sudah potong dalam ni. So thermostat regulator tidak ada sudah, dia cuma direct kasih. Sudah dibalut pula. Kita buka, kita cuba try kita try untuk hold dulu. Kita mau buka ni wiring di dalam, di manakah silapnya dan apa kelemahan dia. So kita pause dulu untuk mengurangkan duration. Setelah kita buka baru kita saya support 3. Okey, assalamualaikum. Sambung tadi. Okey, yang tadi wiring tu yang saya katakan wiring tu short, yang ini. Wire ni dia, ini thermistor tau, yang adjust sejuk ni. Ini adjust sejuk. Ini sekarang ni wire ni dia tidak pakai. Dia ada looping, dia looping dekat belakang sini kali, dekat ECU ni. Kalau kita nampak wiring dia ni berserabut. Kita nampak berserabut semua ni. ABS pun, airbag pun tidak terpasang. Dan banyak lagi. Cuma kita tidak mau bahas yang pasal yang lain, yang kita bahas pasal aircon saja. So sekarang yang kita bahas pasal aircon adalah berkenaan dengan thermistor punya wire 2. Dan kena ingat, thermistor dia hanya negatif, dia kontrol. So thermistor thermostat regulator, sorry. Okey, sekarang kita bawa ni panel dia. Okey, yang ini thermostat regulator yang ini. Okey, kita tengok sini. Ini, yang inilah. Yang ini blower, yang ini adalah kaki ini. So sekarang ni yang isunya ini. Isunya sekarang wire ni tidak dorang sambung. Tapi kalau dorang tidak sambung, macam mana kompresor boleh hidup? Sebab ECU dapat signal daripada sini. Okey, jawapannya ialah dorang sudah looping sedia di pokok dia di bawah sini. Dia sudah looping sedia. Cuma kelemahan dia, bila dia buat begini, dia tidak dapat adjust tu sejuk. Menurun. Dia kalau dia sambung direct, maknanya kereta ni akan sampai ke tahap yang paling sejuk. Macam inilah. Dia akan sampai ke sini. Ini. Dia akan sampai ke paling sejuk. Kalau dia direct ini barang, jadi ketika musim hujan terlalu sejuk, dia tidak dapat adjust ni regulator dia. Pasal dia sudah potong wire satu, dan dia punya adjust thermostat regulator ni sudah hilang. Jadi wire ni dia tidak sambung. So kita dapat ni sebab masa saya cek ni wiring, kenapa button thermostat regulator ada, tapi wirenya di belakang tidak ada dengan dia punya adjust suhu tu. Dengan wire ni adjust suhu tu, thermostat tu tiada juga. Jadi saya kata dengan orang dia, kalau kita berjaya jumpa wirenya pun, nak mau cari dia punya panel tu pun susah. Ni dia beli satu set. Sebab dia jual panel dia bukan macam Biba ada jual. Tapi untuk yang Exia ni agak sukar sikit mau cari yang button dia tu. Ini button pusing. Tapi yang jadi isu sekarang ni, wire sudah kita jumpa, tapi yang belakang ni pun tidak jumpa. So sekarang ni tidak apa, dia tetap boleh cut off juga. Apabila suhu tu dia detect oleh ECU melebihi mungkin di bawah 5, dia akan cut off sendiri. Cuma masalah dia sendiri sekarang ni, kalau dia maksimum sejuk sini, nanti kalau orang tu nak adjust sejuk tu tak boleh lah. Jadi sekarang ini bila orang tu datang, dia sudah direct ini wire, maknanya yang paling maksimum lah sudah. Jadi paling maksimum. So isunya sekarang dia paling maksimum, tapi tetap juga cut off. Sepatutnya bila cut off begini, bila sudah full begini, cut off susah berlaku sebab dia nak kejar sistem tu sistem tu jadi ais dulu baru dia boleh cut off. Tapi bila kita adjust begini, makanya ais makin tipis. Okey, sekarang ini saya compare bagaimana cara kerja thermistor tadi. Thermistor tu yang ini. Yang ini di tangan saya ni thermistor. Ni, sensor ni. Sensor ni kita dah cabut. Sekarang ini kita dah cabut. Kenapa saya katakan masalah ini kereta cut off terlalu laju, yang disebabkan oleh thermistor yang rosak ni. Ini thermistor asal. Coba kameramen tengok sini. Ini asal. Saya sudah cabut. Coba tengok ini daripada sini dia turun ke kaki bawah. Coba kameramen tengok kaki bawah, dia duduk sini. Boleh kameramen nampak kah? Nampak di sini ada wire ni. Ini dia punya wire ni. Jadi sekarang thermistor ni, kalau kita nak keluarkan, kita kena cabut dashboard. Dan dipahamkan orang ini dia nak, mungkin kalau boleh dia nak cepat. Jadi kita cuba tolong dia untuk kita tolong dia untuk kita sisip sahaja ni sensor dengan kita lubang sikit kecil untuk muat ini sensor yang thermistor ni. Sekarang dia Exia tu yang ini. Sekarang thermistor Exia tu yang ini. Mana thermistor tadi tu? Situ di bawah. Ini Exia punya Sanden original. Kita akan ganti. Masalah kepada thermostat terlalu cepat cut off, dan bagaimana dia punya cara kerja ialah apabila dalam keadaan sejuk baru dia cut off. Ini sensor ni. Sensor ni. Jadi apa yang kita buat, kita tak perlu buka dashboard. Kita tak perlu buka dashboard sebab kita nak keluarkan ni, dia duduk dekat dalam ni. Ini bayangkan cooling coil, dia duduk tertanam di dalam macam ni. Contohnya macam ni lah. Dia duduk tertanam di dalam. Macam ni. Contoh. Macam inilah. Dia duduk tertanam di dalam.
So sekarang ini saya nak buktikan bahawa sekarang dia tak ada cut off dan bacaan pun turun daripada 10 dari selesai. Sudah kita dah matikan tadi sebentar, sebab kita buka ni wiring, kita nak cek apa problem dia. So sekarang dia turun sudah pergi bawah 10 dan cut off pun tidak berlaku. Kenapa? Saya sudah cabut ini termistor yang asal ni. Jadi saya gunakan termistor yang di luar ni. Saya bypass dia, saya tidak sentuh itu ais di dalam, tidak masukkan cooling coil ini. Cooling coil macam ni. Ini sekarang bersambung dengan ECU. Saya sudah cabut dan saya sambung di sini. Coba kameramen tengok. Ini asal dia. Sepatutnya ni barang ini sini sambung sini. Ini termistor asal pi cooling coil. Yang ini daripada ECU punya controller. So saya sudah cabut, saya bypass ini termistor ni. Saya cabut ni termistor untuk kita lebih faham apakah betul termistor masalah ataupun tidak. Sekarang kita kena faham termistor ni dia fungsinya adalah cut off setelah kita setelah kita adjust to thermostat regulator sini. Ini kita sudah adjust berapa sejuk kita mau. Kita pusing, maka bila kita pusing begini dia akan hantar info ke dalam untuk benarkan bagaimana cara kerja dia, berapa sejuk yang kita mau. Jadi apabila sejuk ni kita tengok sini ya, kameramen tengok sini. Apabila customer tu pusing ke sini, dia akan tidak merasa berapa sejuk, maka cut off akan berlaku begitu cepat. Tapi apabila dipusing ke sini, jadi cut off tu tidak akan berlaku begitu cepat sebab dia nak benarkan ais terjadi di kawasan sini. Ini ais ni ais. Jadi sekarang ini saya sudah bypass termistor dia, saya menggunakan termistor dari luar. Saya tidak sambung sudah termistor dari dalam untuk membuktikan bahwa akan berlaku lagi kah cut off ataupun tidak setelah saya bypass begini. Saya cucuk dari luar ni. Ini termistor sepatutnya duduk dalam cooling coil. Tapi saya biar di luar, jadi cut off tidak terjadi dan suhu pun akan turun. Dan kita tidak boleh biarkan juga terlalu lama. Kita mesti ada jauh cut off, tetapi kita nak buktikan sebelum kita buat sesuatu betul ke termistor rosak. So kita buat termistor dari luar ni, kita sambung dan benar bahawa tidak berlaku sudah cut off begitu cepat. Sedangkan orang ini sudah direct wire. Okey, direct wire. Ini wire daripada sini. Kalau dia sudah sambung, sepatutnya suhu paling sejuk. Tapi suhu paling sejuk pun hari itu dia datang pagi 15 saja dia cut off juga. Jadi maknanya berlaku masalah dari segi termistor itu sendiri. Dan kena ingat termistor ni dia duduk sini. Ini daripada termistor yang saya buat ni baru. Yang termistor asal ada duduk sini. Ini saya ulang-ulang, saya bukan semua orang faham. Ini termistor asal kita cabut. So kita gunakan termistor dari luar dan kita tengok buktinya suhu mencecah di bawah 10. Tadi kita buka ni dekat 5 ni. Sekarang dia tidak cut off sebab sensor kita dah kelirukan dia. Jadi betulkah sensor ni berfungsi dengan betul? Kita akan ada ais. Kita umpamakan ini kan jadi ais. Kita kan sini ais. Ini jadi ais. Jadi sensor akan detect, hantar info pergi sini. Jadi sekarang kita ada ais satu gelas ini, kita betul tengok betulkah dia boleh cut off. Tapi dia dah nak cair ni, terlalu lama kita buat penggambaran. So kita akan rendam. Ini ada satu ais. Kita mau tengok betulkah bila ada saya rendam ais dia akan dari cut off sudah ini barang. So kita akan rendam ais. Kita biar, kita dengar kompresor jalan ke tidak. Kita tengok dia boleh cut off atau tidak. Kita dengar. Tu cut off. Betul lah? Tu. Kameramen boleh tengok di luar. Jalan ke tidak kompresor? Kompresor dah off. Okey. Betul? Okey. Kompresor off. Jadi sekarang saya cabut kameramen masuk balik. Okey, sekarang kompresor dah off. Mencecah 10 lebih sudah balik. Tuh, pecahan. Tengok keadaan ais di sini. Sekarang ni tengok dia makin lama makin panas sebab kompresor dah off. Saya dah rendam ais. Konon-kononnya sudah sampai ke suhu yang diminta oleh customer. Yang diminta. Sekarang dia mencecah. So sekarang ini kita akan cabut ni. Kita akan cabut di termistor untuk buktikan dia berfungsi ke tidak. Dia sambung tak kompresor. Saya cabut Ini saya cabut. Okey, kompresor akan jalan ke tak? Jalan. Kompresor jalan. Betul lah? Kompresor jalan. Coba pergi tengok depan. Ini suhu pakai naik. Coba kompresor pergi tengok sana. Tengok betul ke kameramen? Kalau cerita saja aku pun boleh cerita. Kita tengok dulu betul ke tidak. Ini cara kerjanya untuk kita kasih paham bagaimana termistor itu bekerja.
Jadi maksudnya apabila kita adjust suhu itu terlampau sejuk, makanya ketebalan ais itu makin kurang. Maka dia akan cut off laju. Tapi ketika kita adjust suhu sejuk begini full, kameramen kita adjust sejuk, maka aircon bertambah sejuk dan cut off jarang berlaku. Masalahnya sekarang dia sudah direct ini maknanya yang paling full lah. Kalau kita tengok dari segi teori thermistor punya nih, thermostat regulator ni, bila kita sambung direct begini yang hijau nih, walaupun nampak tidak bersambung, tapi dorong mungkin ada wiring sambung. Kalau tidak bersambung, kompresor langsung tidak akan hidup. Walaupun apa kau buat tidak akan hidup. So sekarang ini kita akan buat begini. Nah, dia full sudah. Jadi ini fullnya tidak berguna. Kalau ikut betul-betul tidak dipotong ni wire, dia akan boleh adjust dah berapa sejuk kita mau. Sekarang ini lakonan saja nih. Wire di belakang tidak ada. So inilah masalah dia bila wiring, dia tukar enjin tapi orang wiring tidak combine sama-sama bikin masalah pada aircon. So sekarang kita tidak mau buat begitu. Jadi kita sekarang ini niat kita adalah untuk mencari masalah kenapa dia cut off laju sedangkan dia sudah full. Full maksudnya dia sudah looping ini wire ni. Sebab dua-dua ini negatif kena ingat, thermistor hanya kontrol wire negatif saja. Satu negatif masuk, satu negatif pergi ECU balik. So dia looping sudah ni wire. Jadi maksudnya dia ambil tahap maksimum maksudnya. Tapi dia datang sini walaupun dia looping, aku tahu dia looping walaupun owner tak tahu, tapi saya tahu dia looping. So kalau dia tak looping, kompresor tak akan hidup. Cuma sekarang ini hidup tapi cut off laju, yaitu dibaca 15. Okey, tapi sekarang ni walaupun dia sudah direct begini paling maksimum, tapi still masih 15. So apa problem dia? Yang problem dia adalah pada thermistor itu sendiri ni, sensor ni. So kita akan buat. Jadi cabaran yang pertama kita kena pasti masalah ada masalah thermistor. Cabaran kedua adalah wiring dia sudah cut off, dia tidak boleh adjust sudah suhu sejuk. Yang cabaran ketiga, macam mana nak masukkan benda ini sedangkan cooling coil itu duduk dalam, kena buka dashboard. So untuk menjimatkan masa, kita tidak perlu buka dashboard, kita hanya tebuk sedikit untuk masukkan sensor ini saja ke dalam. Lepas tu kita akan masukkan dalam 4 inci atau 3 inci begini masuk. Lepas tu kita letak tar untuk menjimatkan costing untuk buka dashboard balik. Sebab ini kena buka dashboard, dia macam Biba, Myvi sama. So adakah gara-gara sensor ini kita perlu cabut lagi dashboard? Tak perlu, kita just masukkan sahaja. InsyaAllah mungkin boleh membantu sedikit walaupun wiringnya agak crowded, tapi kita cuba bantu di mana punca masalah ini. So yang paling penting apabila sejuk itu mencapai tahap yang betul-betul maksimum, sepatutnya dia seperti ini di bawah 10. Sekarang ini baru nak mencapai bawah 10. Kita dah cabut tadi, buka masuk pintu keluar masuk dari suhu tidak steady. So sekarang ini kita dah cabut dan suhu pun telah mencecah 10 ke bawah, betul lah kameramen? Baru saja kita hidupkan mencecah 10 ke bawah. Tadi dia datang, kita dah, ini sensor yang sepatutnya di luar, kita kelirukan dia dan kita mau pahamkan betulkah sensor masalah. Andai kata kita buat begini tetapi still masih juga dia cut off, boleh jadi juga mungkin sistem kompresor itu masalah, mungkin ECU yang hantar signal terlalu cepat sedangkan sepatutnya dia ikut arahan dari sini. Kenapa begitu? Jadi cara kerjanya aircon ni daripada PCB board, ini namanya PCB board, ini komponen ini namanya PCB board, dan setengah kereta dia ada amplifier lagi, barulah pergi ECU. Tapi untuk kereta Myvi, untuk kereta Exia, untuk kereta yang Daihatsu semuanya tidak ada amplifier. Biasanya kalau ada pun jarang, contohnya Toyota Hiace ada amplifier, tapi untuk yang kereta Myvi ini semua tidak ada amplifier. Dia tu duduk dalam satu ECU, ECU punya controller semua ECU yang kontrol. So masalah dia nanti kalau masalah itu PCB kena ganti ECU lah. Tapi sekarang ni okey juga semua, sistem okey. So sekarang kita akan tunjukkan bagaimana cara kita nak masukkan ni barang. Mungkin ambil masa, kita pause saja. Dan saya rasa tidak perlu saya ambil masa lama sebab yang penting kita tahu punca dia masalah dan kita dapat membantu customer walaupun dalam keadaan enjin dia Myvi K3, wiringnya pun K3, badan Exia. Sebenarnya itu cabaran untuk orang aircon lah. Jadi kita dapat kena pasti masalahnya adalah berpunca daripada thermistor saja. So kita akan tidak payah buka dashboard, kita just cocok lubang, kita masukkan ini barang. So insyaAllah dia akan InsyaAllah dia akan bekerja dengan baik. Sebab kita dah uji di luar, kita cucuk pakai ais, dia pandai cut off. Okay, sekali lagi kita buat penggambaran, betulkah sensor masalah? Ketika kita rendam dia jadi ais, dia akan cut off. Kita tengok RPM, dia akan naik jarum sekejap, boleh dia berhenti. Cut off betul? Ya. Pergi tengok satu kali lagi, kita buat uji kaji. So kita sebelum kita salahkan satu barang, betul kan thermistor masalah, kita buat ujian beginilah. Kita buat ujian begini. Supaya lebih jelas. Okey.
Jadi sekarang memang kompon termistor masalah itu kepanasan makin naik. Oke, so sekarang ini kita tidak perlu, kita akan ampai di luar. So kompresor jalan ketak, dia akan jalan. Tuh kompresor jalan. Oke, coba tengok kameramen, tengok jalan ke tidak lagi kompresor. Oke, so itu saja saya rasa perkongsian pada hari ini. So sekarang ini kalau saya nak tunjuk cara dia senang saja. Untuk tidak payah buka dashboard ni, tidak payah barai, wiringnya pun berserabut. Nanti kita buka, kita pula kena jadi mangsa keadaan, tidak apa. Kita akan sisip sahaja ni sensor, kita tebus sikit lubang kecil ikut ukuran ni, dan kita akan masuk, lepas tu kita tampal. InsyaAllah okey, selesai sudah. So di mana kita mau cocok, di mana kawasan cooling coil dia yang asal punya termistor, di situlah. Kita akan lubang di sini. Coba kameramen tengok sini. Ini kameramen, ini dia punya termistor asal, sambungan dari atas tadi. Mana tuh? Mana tadi? Ini. Ini dia. Nampak kameramen, nampak? Nampak nih? Nih. Ini wire dari atas tadi, tu tengok ujung sini, ujung. Ini kita akan tebuk di sini. Kita akan cocok. So kalau kita nak masukkan bagus-bagus perfect, kita kena buka ni dashboard. Nak buka dashboard ni baru boleh keluar ni cooling coil. Jadi caranya sekarang kita nak masukkan saja cooling coil, kita just tebuk lubang kecil untuk masukkan sensor, lepas tu kita tampal. InsyaAllah selamatlah duit customer untuk bayar dashboard lagi, buka lagi apa so segala. Jadi itu saja. Kita akan lubang di sini. So jangan terlalu laju kita lubang, takut nanti terkena cooling coil. So di sini kita akan tebuk, nampak wire ni? Kita akan tebuk di sebelah dia ni, dan kita tebuk sikit saja, kecil macam lidi, untuk masukkan tu sensor. Lepas tu kita tampal pakai tar gam yang ada sini. InsyaAllah dia akan bekerja dengan bagus. Saya tidak perlu kita buka dashboard, kita just lubang saja. Ini sensor ini kita pisahkan. So kita akan sambung pergi sensor yang baru ni, yang ini. Sekejap mana sensor tadi tu? Ni. Ini sensor ni. Kita buka dulu. Ini Sandan original lah. Kita buka. So kita akan sambung ini sensor di sini. Ini sensor ini kecil ini, kita akan lubang di sini. Kita masuk sini. Tengok sensor tu kita akan lubang. Mungkin kita kasih panas sikit, lubang sikit. Lepas tu kita cocok di kawasan sini. Asal dia dapat masuk dan touching, dan kita akan sambung ujung yang ini, wire ni akan sambung di sinilah. Okey, itu sajalah. Kita akan sambung dan kita akan masukkan di sensor daripada lubang. Cooling coil ni duduk sini. So kita akan pastikan tebus sikit untuk kita cocok masuk. Lepas tu kita akan letak gam sini untuk dia termistor tu dapat bekerja dengan sebaiknya. Okey, itu saja perkongsian. Kita akan masukkan ini insyaAllah. Sekiranya channel ini ada manfaatnya, mohon like ataupun subscribe sekiranya video ini bermanfaat. Sebab benda ini sangat sensitif, dan benda ini sudah modified, cabaran sangat besar, wiringnya pun berterabur. Jadi tapi dapat juga kita selesaikan masalah customer, di mana kita dapat confirmkan ya termistor problem. So nak masukkan termistor pula kena buka dashboard untuk keluarkan tu housing. Tapi kita tak keluarkan juga dashboard, kita tidak keluarkan housing, kita just tebuk lubang kecil dan kita masukkan. Dan sebelum kita tebuk, kita buat keputusan, kita sudah buat uji kaji, di mana ais ni kita tertumpah sikit. Ais ni kita buat untuk ujian, untuk confirmkan benda ni betul-betul itu masalah ataupun tidak. Okey, itu saja. Sekian. Sekiranya ada mau komenlah yang membina. Mungkin ada cara yang terbaik, mungkin ada je pengguna Exia tapi sudah modified. Pastikan komponen-komponen tadi itu bersambung dengan baik. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.